Jabatan Beli di Jalan Utama ke Felda Selancar Rompin Pahang boleh mula digunakan selasa ini. Perkara itu diumumkan Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail di Facebook rasminya semalam. Beliau berkata beliau telah meninjau proses pembinaan Jabatan Beli yang dilaksanakan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA bersama agensi-agensi berkaitan seperti Jabatan Kerja Raya dan Angkatan Tentera Malaysia. Satu Mac lepas, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengumumkan pembinaan Jabatan Beli di Jalan Utama Felda Selancar yang runtuh akibat limpahan air deras ekoran hujan lebat. Selain itu, kerajaan negeri juga telah meluluskan peruntukan segera sebanyak RM200,000 bagi membina laluan sementara di Kilang A Felda Selancar 2A yang telah runtuh akibat banjir. Beliau berdoa semoga Allah mempermudahkan segala urusan rakyat negeri Pahang serta dilindungi daripada sebarang musibah dan bencana.